Oke, para pecinta walet respon again. Kan kolong ayai. Enggak. Ini bosnya nih. Bos walet. Mati lampu lihat. Mati lampu cuma melihat. Mati Pak. Gede. Dah. Anu tu ni. Walet. Kele walet. Inyong ah. Apa di dalam kamar wak nak duit apa? Kipi angin.
mantap je konten saja mana ditagak siapa kan.